بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تملك ان كتاب كتابا الملائمين ام الكتاب الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اش- الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علماً نافعاً ورزقاً طيباً وعملاً متقبلاً أما بعد يا hormati Tuan Pengerusi Surau Timbalan Pengerusi Setiausaha Surau Bendahari Surau Yang berusaha bari, barisan ahli jawatan kuasa Surau Yang saya muliakan Tuan-tuan Imam, Tuan-tuan Bilal, Tuan-tuan Siak, Tuan-tuan Guru, Ustaz-ustaz Serta yang saya raikan ayah-ayah, abang-abang Ibu-ibu, kakak-kakak Tuan-tuan Haji Puan-puan hajjah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada malam ini ya Alhamdulillah kita telah pun Melaksanakan ibadah puasa Selama 13 Ramadhan Syukur Alhamdulillah Rabbil Alamin Kita masih lagi diberikan usia kita masih lagi diberikan nafas oleh Allah Subhanahu wa taala kita masih lagi diberikan kesihatan oleh Allah untuk kita melaksanakan ibadah puasa dan kita masih lagi diberikan ya, kesihatan yang baik untuk kita melakukan ibadah-ibadah di dalam bulan Ramadhan ini. Ya, syukur pada Allah kerana di luar sana ramai lagi sahabat-sahabat kita yang mungkin sakit yang mungkin terlantar tak boleh berjalan tak boleh nak bergerak mungkin ada yang lumpuh diuji oleh Allah dengan penyakit strok, angin ahmar dan sebagainya. Kena dibandingkan dengan kita, mungkinlah kita ni sebaya dengan dia. Tetapi Allah masih lagi beri kepada kita kesihatan ya untuk kita melakukan ibadat ya di dalam bulan Ramadan ini ya. Jadi ya dalam bulan Ramadan ini <coughs> di samping kita berpuasa ya kita juga ya dituntut ya di dalam Islam ya untuk mengajak ya ahli keluarga kita ya sama-sama melakukan ibadah ya terutamanya berpuasa di bulan Ramadan ya bagaimana kita mengendalikan keluarga kita di bulan Ramadan macam mana isteri kita macam mana anak-anak kita macam mana adik-beradik kita macam mana cucu-cucu kita ya dalam melaksanakan ibadah Ramadan pada tahun ini adakah mereka ya perlu diajar ya ataupun dibiarkan saja ya, ada setengah ya ibu bapa yang bersungguh-sungguh melatih ya melatih anak berpuasa ya salah satu rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada umat Islam adalah dia yakni Allah memberi kita merasai nikmat berpuasa dan siangnya pada siangnya dan mendirikan solat pada malamnya di bulan Ramadan. Allah menggandakan pahala amalan baik dan meninggikan darjat mereka yang beramal soleh serta membebaskan daripada azab api neraka. Itu janji Allah. Ya. Yeah. Nah, puasa ni dia special. Ya. Yeah mungkin ustaz-ustaz sebelum ni dah menyebut ya kalau saya menyebut semula anggap sajalah ulang kaji ha -ha. ya mengingatkan diri kita kerana kita manusia ni memang senantiasa perlu diingat perlu dinasihat perlu ditazkirah tazkirah ni apa ingat mengingat mengingatkan kepada diri saya dan juga kepada diri kita semua ya, ya tentang Ya? ya mengerjakan amal soleh di dalam bulan Ramadan ya ha. Allah taala melipat gandakan pahala setiap amal soleh yang kita lakukan daripada sekecil-kecil amal sampailah salat sunat tarawih sampailah kiamul lail ya sebesar zarrah Allah pasti Allah taala akan bayar dengan ganjaran pahala dan sebagainya Ya, itulah keistimewaan Ramadan. Ya. Kalau kita lihat ya amalan-amalan lain ada disebutkan fadilatnya, ada disebutkan ganjarannya. Ya, seperti solat fardu berjamaah lebih baik ya solat berjamaah mendapat 27 darjat hadis sahih ya berbanding orang yang sembahyang bersendirian Jelas di situ Nabi sebut 27 Jelas 27 Orang yang sembahyang sendirian Dapat satu Jelas kan Jumlah itu Kita tengok pula amalan daripada aspek sedekah pula Dalam Quran Allah Ta'ala sebut eh, Perumpamaan orang yang bersedekah ini Infak di jalan Allah ini Dia akan mendapat ganjaran seperti Sepohon pokok yang ada tujuh tangkai setiap tangkai itu mempunyai seratus darjat kebaikan jelas kalau dah tujuh tangkai tujuh ratus sedekah jelas tapi ayah-ayah abang-abang pernah dengar tak tuan-tuan guru ustaz-ustaz sebutkan tentang pahala orang yang berpuasa berapa Allah bayar pada kita Maksudnya Allah Ta'ala mengganjarkan kepada kita. Secara spesifik dan khususnya. Ada tak? Yang kita pernah dengar hadis apa? Ya, Amalan lain. Ya, ya? Nabi Allah Ta'ala sebut, puasa ni untuk aku. Aku yang akan membalasnya. Itu je Nabi sebut. Tak ada spesifik. 100 ke? 50 ke? Tak ada. Kerana apa? puasa ini dia punya ganjaran dia rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kerana apa? Kerana puasa ini Allah Taala membayar ataupun Allah Taala memberikan ganjaran kepada kita yang berpuasa ini mengikut tahap keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Ya. Solat ya orang tu iman ke tak tak takwa ke tak takwa ke dia masuk saf solat berjamaah cukup rukunnya cukup segala syarat-syaratnya dengan izin Allah Allah bagi dia 27 pak imam pun dapat 27 <gulah> pak pak haji pun dapat 27 yang jenis huha huha merempit-rempit masuk semayan jamaah pun Allah bagi juga 27 contoh tapi puasa Allah Taala tak menyatakan secara spesifik berapa dia bagi pada orang yang berpuasa. Kerana apa? Kerana dia balas ganjaran puasa itu mengikut ketakwaan masing-masing. Kan? Sebab ada orang berpuasa tapi masih lagi tak meninggalkan perbuatan mengumpat. Ada orang berpuasa dia latih diri dia, tahun ni tak ada umpat-umpat. Tak apa nak mengumpat, aku lari daripada dia. Ha, dia nak berubah. Ganjarannya macam mana Ustaz? Wallahu a'lam. Allah yang balas. Tak ada tahu, tak ada siapa pun yang tahu rahsianya. Berapa si fulan dapat, berapa si fulan dapat, berapa si fulan dapat. Ha, sebab itulah para ulama salafus salih dalam bab puasa Ramadan ini ya mereka bersungguh-sungguh berpuasa segala-galanya. Ya ini peringatan ini buat saya yang terutamanya. Ya para ulama para ulama-ulama silam bagaimana puasa mereka kepada Allah. Ya, kita hari ini faham puasa apa? Tidak makan, tidak minum daripada terbit fajar sampai sampai terbenam matahari. Tu je kita faham. Mungkin ada orang faham takat itu je kan? Ha. Tapi semayang zuhur tak, semayang asar tak. Waktu semayang zuhur keluar pejabat pergi surau tidur je. Tunggu jemaah keluar daripada semayang dia masuk dia tidur. Semayang zuhur tak, tapi dia berpuasa. Kan? Kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan suatu pahala yang spesifik, Adil tak bagi orang yang mengerjakan amal soleh? Dia puasa pun contoh lah, eh? contoh. Dia puasa tapi tak semayang dapat juga markah 50. Yang ini puasa, semayang, zikir, Quran 50 juga dapat. Contoh. Ha, sebab itu rahsia pahala puasa ni eh, Allah Ta'ala rahsiakan. Allah Ta'ala kata aku yang akan balas memanglah semua amalan tu Allah Taala yang balas. Semua amalan tapi yang amalan-amalan lain tu ada spesifiknya. Tapi puasa ni tak tahu. Setiap seorang ni berapa pahala dia sepanjang bulan Ramadan. Tak tahu. Kan? Orang yang mengerjakan umrah, orang yang mengerjakan haji di Baitullahil Haram Ya, abang-abang haji, betul tak? Kan? Orang yang sembahyang dalam Masjidil Haram berapa pahala dia? Seratus ribu tak? ribu spesifik disebut. Puasa tak ada. Sebab puasa menuntut kepada ketakwaan. Takwa kita. Macam mana kita puasa? Macam mana puasa kita dengan puasa Nabi? Puasa Nabi, Nabi juga berpuasa Alah Ustaz Nabi Muhammad tu Kekasih Allah Aa, Puasanya lain lah kot Tak Nabi berpuasa, Nabi juga berbuka Kan Tapi macam mana Apa kita punya kualiti puasa kita Kualiti puasa kita yang itu tak ada siapa yang boleh bagi jawapan melainkan iman kita sendirilah. Diri kita lah yang kena jawab. <laughs> Lepas solat fardu, duduk sekejap, kita muhasabah diri kita. Aku ni dah 13 Ramadan dah. Apa perubahan pada diri aku ah? Ha? <laughs> ya. Apa perubahan pada diri kita? Apa bezanya sebelum Ramadan, Ramadan, dan tunggulah nanti satu Syawal. Kan? Ya. Satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Mafhumnya ni hadis ni semua orang tahu. Satu hari Nabi naik ke atas mimbar nak baca khutbah. Nabi punya mimbar ada tiga anak tangga Naik satu anak tangga Nabi sebut amin Naik dua anak tangga Nabi sebut amin Naik anak tangga yang ketiga Nabi sebut amin Ada sahabat kat depan ni dia dengar Habis saja Rasulullah berkhutbah Semayang apa semua Sahabat tanya Nabi Ya Rasulullah Tadi tuan ada sebut amin masa naik tangga Tangga mimbar Kenapa Nabi SAW sebut Tadi waktu aku nak naik Jibril datang Ada ya? Ada tiga golongan Nabi Yang Jibril sebutkan Cilaka Terus Nabi sebut amin Ya Rekasnya hadis tu saya nak fokus pada apa Dalam tiga perkara tu Ada satu kaitan dengan Ramadan Jibril kata apa Cilakalah orang Yang sebelum Ramadannya Perangai tak berubah-ubah Apabila masuk Ramadan Tak berubah perangai dia Sampai dia keluar Ramadan Jibril kata manusia macam ni Cilaka Nabi Amin kan Ha. Tu yang saya katakan tadi. Cubalah tanya iman kita. Ya. Sepanjang dah 13 hari kita berpuasa ini, di mana diri kita? Adakah kita benar-benar telah memenuhi? Ya. Adakah kita telah berusaha? Yalah betul lah, kita ni orang awam. Iman kita kadang naik, kadang turun. Kadang naik, kadang turun. Tak dinafikan. Kita ni orang awam, termasuk yang bercakap. Iman kita ni ulama sebut Yazid wa mangkus Yazid ada kala, ada kala tambah Mangkus Ada kala berkurangan Nakasa Tapi apa yang kita boleh buat Sebagai orang awam dalam kita memenuhi Tuntutan puasa Ramadan ini Usahalah Ikhtiarlah sebaik mungkin ya menjadikan bulan Ramadan ini sebagai satu ibarat simbo, uh, perumpamaan kepada madrasah sebagai satu sekolah untuk melatih diri kita supaya bila keluar Ramadan nanti eh, sebab dalam bulan Ramadan ini memang banyak perkara yang boleh mentarbiah kita dan contohnya apa solat fardu subuh Luar Ramadan hu nak penuh satu sah bukan senang tau. Oh. <laughs> Betul tak? Di luar Ramadan. Sebelas bulan tu buatlah kempen apa pun. Subuh warrior ke, pahlawan subuh ke. Kalau dia dah mengantuk, dia membuta juga. Tambah aircon 16 darjah Celsius. Huh. Tapi cuba tengok masuk Ramadan. Waktu sahur, waktu imsak dengan waktu subuh bezanya dalam 10 minit dia. Eh. Ada orang dia imsak betul eh 5:56 dia berhenti. Nak tidur dia kata alang kepalang, alah 10 minit lagi bangunlah ambil wuduk. Manusia macam ni bagus Di luar Ramadan dia tak boleh buat Tapi dalam Ramadan 10 minit pun dia boleh bangun Pergi cuci muka, ambil wuduk, mandi dan sebagainya Persediaan menunaikan solat fardu subuh Berjamaah ha, pak. Cuba tengok hari pertama satu Ramadan hari itu Subuh penuh tak? <laughs> oh, macam solat Jumaat ramai ya? Kurang sikitlah. lah Tapi lebih sikitlah daripada luar Ramadan kan dapatlah 3 4 saf ok lah itu titik permulaan tu bagus ha itulah nampak Ramadan mendidik madrasah melatih orang yang susah nak semain subuh pun dia boleh semain subuh kan itu kalau orang yang dia faham tentang lah. dia dia dia, dia, dia tahu lah Ya, orang yang tahu tentang hadis Nabi berkaitan Nabi kata suruh bersahur. Kerana dalam sahur itu penuh dengan keberkatan. Kan. Walaupun makan tiga biji kurma, berkat minum air kosong. Boom, tidur balik. Ah itu yang jammed. Oh. <laughs> Ada orang berkira, alah ustaz 10 minit lagi, tak apalah lelap bajap. Tak lagi azan bangunlah. Sedar-sedar itu dia, tujuh setengah. <laughs> eh, duha terus. <laughs> eh, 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 itu kehebatan Ramadan. Dia boleh mendidik manusia. Ha, boleh mendidik manusia. Itu contoh yang pertama. Solat fardu subuh. Kita boleh ubah. Kan? Eh, yang kedua, kan? Eh, membaca Al-Quran. Bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Luar Ramadan Ya Allah Susah yang cari masa Ustaz Mak-maknya pun dengan Tekontang kanting Masak apa semua Ya Susah nak cari masa Baca Quran Ustaz Tapi bulan Ramadan ni Saya ada geng Ustaz Geng Tadarus Muslimat Yang lelaki pun ada juga Boleh duduk ni Baca Quran bersama apa Secara Tadarus bergilir-gilir. Pak, yang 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 mencari peluang nak membaca al-Quran, nak memulakan baca al-Quran, dia pilih Ramadan juga. Ha. Oh. Tarbiyah Ramadan ni sangat hebat tuan-tuan. Kan? Ya, daripada kita duk ya, yalah usaha kita yang lain usaha jugalah. Tapi nak bagi tahunya, ya, Ramadan ni memang sangat special. Siapa pegang betul-betul Ramadhan ni Ghofira ha, ya, Dibampunkan dosanya Ma taqaddama min zambih ya? Yang dosa-dosa kecil Ulama' sebut Tentang hadis tersebut Siapa yang Man ma qama ramadhanan wahtisaban wah, wah, -wah, -wah Ghofira ma taqaddama min zambih Siapa yang mendirikan Aqama di situ, Bukannya mendirikan solat sunat tarawih saja. Ulama menafsirkan aqama itu segala amal soleh yang dia buat. Tak kisahlah. Solat sunat tarawih dia menghidupkan Ramadan. Ha. Kan? Ha. Quran, zikir, solat sunat tarawih. Tadarus. Baca Al-Quran, ada tempat buat tadabbur Al-Quran. Ya Allah, hidup betul lah. Ya. Ha. ya. saya pergi satu masjid dalam daerah Kelang ni lah. Ya. Hidup betul lah. Ya Allah. Ya, hujung minggu. Penuh. Temp yang paling penuhnya nak tahu kat mana? Ruangan Muslimat. <laughs> Ini satu grup tadarus, tu satu grup, tu satu grup. Ya. Apalah dia menghidupkan Ramadan wah wah tisaban ya dan dia mengharapkan keredaan Allah. Mengharapkan keampunan daripada Allah. Ya, Allah Taala akan ampunkan dosanya. Ulama sebut dosa yang macam mana? Dosa-dosa kecil yang dulu-dulu. Yang lepas-lepas. Dosa besar ulama sebut tetap juga kena solat sunat taubat tetap juga kena memenuhi syarat-syarat taubat ya Allah Taala ampunkan dosa kan dosa kita banyak tuan-tuan ya sebanyak buih di lautan dosa kita banyak macam mana kita nak minta dengan ampun minta ampun dengan Allah dalam di luar Ramadan ini banyak dah kita minta ampun dengan Allah kita tak tahu doa kita yang mana diangkat oleh Allah, dimustajabkan oleh Allah. Tapi bulan Ramadan ni dibuka semua pintu-pintu syurga. Ditutup semua pintu-pintu neraka. Dibelenggu segala syaitan. Buka pintu syurga. Buatlah segala amal kebaikan yang kamu nak. Kan? Ya. Yeah. Cubalah buat kita lah sama-sama dengan saya sekali yeah? lah. Ya, sama-samalah kita berusaha ikhtiar buat yang terbaik Ramadan kita pada tahun ini. Sebab kita tak tahu Ramadan 2024 kita ada lagi tak atas dunia ni. Oh, tak. tak tahu. Mati tu rahsia Allah. Ya, fa jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah. tidak apabila tiba ajal seseorang itu tidak dilambatkan sesaat ya dan tidak dicepatkan sesaat tak tahu sebabkan mati itu rahsialah ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan juga para tabi'in tabi' tabi'in tabi para ulama salafus soleh ajarkan kepada kita nak buat apa yang boleh mendatangkan keredaan Allah mendatangkan keampunan Allah banyak tuan-tuan bulan Ramadan ini Ya. Salah satu yang kita mungkin banyak terlepas, ya. Apa dia? Kita berjaya tak witir bersama imam. Hadis riwayat At-Tirmizi. Barang siapa yang mengerjakan tarawih dan witir habis bersama imam, Allah ampun dosa-dosa dia yang lepas. Rugi termasuk diri yang bercakap ni Rugilah Tak ambil peluang ini Habiskan terawih dan witir bersama imam Oh ustaz saya simpan witir Untuk 2-3 pagi saya nak kiamul lail Ya ha, yeah. Bawa bertenang lah Itu memang betul Ya yeah, tetapi itu kalau kita solat sendirian ha. Kita bagi azan sekejap Lepas tu saya sambung sikit Baik, Ya sikit sikit je lagi ya berkaitan dengan uh, Witir tadi. Ya, aa, rugilah orang yang tak dapat orang tu semayan tarawih tapi dia tak boleh habis witir dengan iman eh, dengan imam. Ya, orang ni rugi. Ya, aa, dia tak dapat ya ganjaran pahala yang Allah Taala tawarkan, ya Allah Taala sediakan bagi orang yang menghabiskan solat tarawih dan witir bersama-sama imam. Ya, siapa yang berjaya buat ya, ha. Dapat witir bersama imam. Ya, alhamdulillah memang terbaik. Kan, ya, alah ustaz, tapi itulah. Saya tak larat ustaz. 20 rakaat ustaz, mana larat? Di situlah syurga Allah ni mahal. Syurga Allah ni mahal. Nak masuk syurga Allah bukan suatu perkara yang mudah Kita kena banyak berkorban Korban masa Korban tenaga Semua pengorbanan itu kita buat untuk Allah Barulah ganjarannya Syurga Allah eh, Yang sangat indah kan? Jadi kalau kita nak syurga Allah eh, Allah Ta'ala menuntut pengorbanan daripada kita Pengorbanannya apa? pengorbanan tenaga sanggup tak jumpa Allah menghadap Allah mengadu nasib pada Allah merintih pada Allah 20 rakaat campur 3 23 rakaat itu yang hadis tadi Nabi sebut ya siapa yang mendirikan Ramadan ya dan mengharapkan keredaan daripada Allah bersungguh sungguh Allah ampun dosa dia Wallahu a'lam. Jadi sama-samalah kita ya buatlah ya. Ha, pengorbanan kita itu Allah akan bayar insya-Allah dengan syurga. Ya, ha, kita berkorban korban lutut kita, sakit-sakit lutut pun join juga 20. Lantaklah kursi kerusi lah. Nak pakai kerusi pakailah. Kan? Ha, yang penting dia nak dapat Allah Taala punya redha itulah yang paling mahal wallahu aalam saya minta ampun saya minta maaf terkasar bahasa terlanjur bicara yang baik itu semua datang daripada Allah yang lemah itu kurniaan Allah kepada saya ya saya minta ampun saya minta maaf dunia sampai akhirat ya sampai kita ketemu lagi ya pada lain-lain waktu wallahu aalam saya tangguhkan tazkirah ini dengan tasbih kafarah dan suratul asr سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق الله العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله اعلم